penyerang BDRM FC, Bruno Suzuki, selamat menjadi saudara baharu apabila memeluk agama Islam hari ini. Perkembangan itu dikongsikan BDRM FC menerusi akaun Facebooknya hari ini. Menerusi hantaran terbabit, skuad The Cops menzahirkan rasa syukur atas berita gembira terbabit. Alhamdulillah, dengan syukur kehadiran Allah, ingin mengumumkan bahawa pemain BDRM Bruno Suzuki telah memeluk agama Islam. Beliau telah mengucapkan dua kalimah syahadah bertempat di Masjid Pulapur, Kuala Lumpur. Sesungguhnya, hidayah itu milik Allah. Allahu Akbar, kata pasukan The Cops. Sebagai rekod, Suzuki bukanlah pemain yang asing dalam kancah bola sepak tempatan apabila pernah mewakili beberapa pasukan seperti Negeri Sembilan, Terengganu FC 2 dan Terengganu FC. Bekas pemain remaja Gamba Osaka itu merupakan sebahagian daripada 9 awak import yang digunakan sang Saka Biru dalam saingan Liga Super musim ini. Bruno Suzuki merekodkan 18 penampilan dalam Liga Super dan menyumbat 4 gol untuk musim 2023 setakat ini.